kau mesti dah dengar banyak kali kan Amerika dah nak muflis Sekarang ini hutang negara diorang dah cecah lebih daripada 36 trillion dollars Untuk perbandingan GDP Malaysia tahun 2023 cuma 0.4 trillion US dollar saja Maksudnya hutang Amerika tu sendiri dah 90 kali ganda lebih besar daripada GDP Malaysia seperti yang kita sedia maklum, baru-baru ini Donald Trump telah memenangi pilihan raya US. Dan salah satu manifesto Trump ialah dia akan mengawal hutang kerajaan. And Elon, because he's not very busy, has agreed to head that task force. Be interesting. If he has the time, that'd be a good one to do it. Ya, yeah, orang terkaya di dunia, CEO Twitter, SpaceX dan Tesla mempunyai banyak masa. Jadi dia kini juga akan membantu menyelesaikan masalah hutang Amerika. Kalau kau rakyat Amerika, mesti kau tertanya-tanya, "Boleh ke tanggung hutang ni?" Iyalah, hutang ni benda tak elok kan? Kita sendiri kadang-kadang nak bayar hutang kad kredit pun susah. Pastu kalau tak bayar kena isytihar bankrupt. Macam-macam benda buruk boleh terjadi. Hutang Amerika dah 36 trilion dan makin hari makin bertambah. Pasti ramai orang yang tertanya-tanya, "Bila agaknya US nak bankrupt?" Okay, first, kau kena faham benda ni. Negara tak sama macam individu. Maksudnya, cara hutang negara dilayan adalah berlainan daripada hutang peribadi. Peraturan dia completely lain. Sebagai contoh, kalau kau ada hutang kad kredit, itu tanggungjawab kau seorang. Kau tak boleh suka-suka pinjam duit baru untuk bayar hutang lama. Ha, lepas tu kalau tak bayar, kena istilah bankrupt. Tapi hutang negara lain cerita. Pertama sekali, kau boleh pinjam duit untuk bayar hutang lama. Cara kerajaan buat benda ni adalah dengan menjual lebih banyak bon. Selagi orang percaya negara awak mampu bayar faedah untuk bon tersebut, secara teorinya awak boleh jual sebanyak mana bon yang awak nak. Ha, tapi sebenarnya situasi ini agak menarik. Kenapa orang percaya kat negara tapi tak percaya kepada individu? Ha, biasanya mengikut logik kita patut apply standard yang sama dari individu kepada negara lah kan? Tapi jawapan sebenarnya senang saja. Sebab negara tak akan mati ataupun lesap Sebuah negara akan wujud selama-lamanya Dan sebuah negara akan selalu ada pendapatan cukai Ataupun sekurang-kurangnya sesuatu yang boleh digunakan untuk membayar balik hutang ha, Contohnya tanah Awak pula secara realistiknya akan mati dalam masa 100 tahun Jadi sesiapa saja yang nak pinjamkan duit kat ke kau Kena pastikan kau mampu bayar balik hutang tersebut sebelum awak meninggal sebuah negara yang stabil akan mempunyai kredit rating yang jauh lebih baik daripada mana-mana individu. Sebab tu negara boleh pinjam duit dalam jumlah yang banyak dengan kadar faedah yang sangat rendah. Biasanya di bawah kadar inflasi. Bayangkan kalau bank offer out pinjaman dengan kadar faedah 1% untuk buka bisnes. Sedangkan kau tahu inflasi tahun ni dijangka adalah 2 ataupun 3%. Memanglah awak nak ambil pinjaman tersebut kan? Kira macam dapat duit free lah. Jadi bila-bila masa sesebuah negara kekurangan dana, cara yang paling mudah nak tutup lubang tersebut adalah dengan meminjam duit. Haha, malah awak boleh kata memang bodoh kalau tak pinjam duit. Selagi reputasi negara awak baik, mak ha, kau boleh pinjam duit sampai bila-bila. Okey, sekarang inilah bab penting. Amerika Syarikat ataupun mana-mana negara maju, termasuklah Malaysia, selalu akan belanja lebih daripada apa yang kita orang dapat setiap tahun. Kerana pembangunan negara perlu berlaku sekarang. Ha, awak tak boleh nak kata, saya tak cukup duit, so jalan raya tu kita tunggu tahun depan baru kita siapkan. Betul tak? So, kita memang sentiasa pinjam duit dan selalunya jumlah yang dipinjam akan semakin bertambah setiap tahun. Sekali lagi, kalau kau individu, tambah hutang memang benda yang sangat buruk. Tapi negara lain cerita. Negara boleh je pinjam lebih tiap-tiap tahun tanpa masalah. Sebab sebuah negara tidak perlu sekali-kali membayar balik semua hutang mereka. Wow, bestnya jadi negara kan? Pinjam duit tak payah bayar balik. Okey, <laughs> biar saya jelaskan. Bukan tak payah bayar balik, cuma tak payah bayar balik sampai habis. Setiap kerajaan sebenarnya bayar hutang mereka sepanjang masa. Bila bond dah matang, setiap kerajaan wajib bayar balik. Biasanya ini dibuat dengan mengutip cukai daripada rakyat. Tapi bom ini tak matang serta-merta. Ada yang matang dalam 10 tahun, ada juga yang sampai 30 tahun baru akan matang. Dalam tempoh itu, banyak benda boleh berlaku. Pembangunan negara boleh melonjak. Dan ekonomi negara mungkin berkembang lebih cepat daripada tahap hutang itu sendiri. So katakan tahun ni awak pinjam RM1 untuk membangunkan negara. Disebabkan pembangunan infrastruktur yang lebih baik, negara awak berjaya menghasilkan RM1.10 tahun depan. So, uh, kira macam untung 10 sen lah. Jadi, macam mana kalau tahun depan awak pinjam RM1 lagi dan hasilkan RM1.10 lagi tahun selepas tu. Malah, kalau awak nak, mungkin awak boleh pinjam RM1.10 kali ini. Ha, mana tahu tahun depan untung RM20 sen betul tak. Selagi pulangan awak meningkat lebih cepat daripada kadar hutang awak, awak boleh terus meminjam. Dan kalau awak sentiasa meminjam duit tiap-tiap tahun, memang akan nampak macam hutang awak tak pernah dijelaskan. Sebab tu konsep macam debt ceiling sebenarnya tak ada guna langsung mengikut pemahaman ekonomi moden. Kalau awak dengar mana-mana ahli ekonomi mempolitikkan isu debt ceiling, ha, ingatlah video ini. Tapi warning ya, negara bukan individu. Ha, jangan pula kau fikir macam ni kalau awak individu. Okey? Individu ada cara mereka sendiri untuk mencari wang dan salah satu cara yang terbaik ialah dengan melaburkan duit anda dalam sebuah money market fund. Money market fund adalah macam savings account tapi dengan pulangan macam fixed deposit. Pilihan saya adalah Versa Safe. Sekarang mereka ada promo yang bernama Versa Quest di mana awak boleh membuat quest-quest tertentu untuk meningkatkan pulangan pelaburan Versa Safe awak. Semakin banyak quest yang awak buat, semakin tinggi pulangan awak. Pulangannya boleh sampai 7% setahun. Memang gempak. Kalau awak belum sign up dengan Versa, pastikan awak menggunakan kod saya Versa SF untuk menikmati sign on bonus. Apabila awak melaburkan 100 atau lebih, awak akan dapat bonus RM10. 10% instant reward. It's free money. So cepat-cepat sign on. Ha, maklumat lanjut dalam ruang deskripsi. Dan akhirnya kita sampai ke isi utama video ini. Adakah hutang 36 trilion US satu masalah besar seperti yang Trump dan Elon Musk cakap? Atau sebenarnya semuanya okey je? Dan jawapannya adalah semuanya okey. Buat masa ini. Tapi kalau semuanya okey, kenapa asyik nampak dalam berita ada headline masalah inilah masalah tu? Malah fund manager legenda macam Ray Dalio dan Warren Buffett pun sudah mula risau. Ah ha, sebenarnya dia orang bukan risau pasal angka 36 trilion tu. Dia orang lebih risau pasal cara hutang itu diuruskan dan sama ada hutang itu mungkin melebihi kadar pertumbuhan ekonomi. Pendek kata, dia orang risau sama ada hutang tu boleh maintain ataupun tidak. Untuk maintain hutang tersebut, sebuah negara hanya ada 3 cara. Nomor 1, pinjam lebih banyak duit. Nomor 2, kutip lebih banyak cukai. Nomor 3, cetak duit baru. Pinjam duit untuk bayar hutang lama adalah benda yang biasa untuk mana-mana negara di seluruh dunia. Ha, saya baru je habiskan 5 minit cerita pasal benda ni. Tapi kalau kerajaan pinjam terlalu banyak, terlalu cepat dan ekonominya tidak berkembang dengan kadar yang sama ataupun lebih tinggi, tahap hutang boleh jadi tak terkawal. Bila ini berlaku, pelabur-pelabur akan mula rasa tak yakin dan meminta faedah yang lebih tinggi. Bila kos pinjaman naik, ha, susahlah nak tampung hutang yang ada. Cukai pula, kalau terlalu tinggi, boleh menghasilkan deadweight loss. Senang cerita, ia boleh buat ekonomi awak kurang efisien. Contohnya, cukai pendapatan yang tinggi mungkin mengurangkan semangat orang ramai untuk bekerja lebih keras. Bila produktiviti terjejas, ekonomi pun akan berkembang dengan lebih perlahan. Dan bila ekonomi lebih perlahan, ia akan menjadi lebih susah untuk mengekalkan ataupun menampung hutang negara. Dan akhir sekali, kerajaan boleh cetak lebih banyak duit tapi cara ini ada risiko iaitu inflasi. Bila inflasi naik, kadar faedah pun terpaksa dinaikkan. Dan bila kadar faedah naik, kos hutang akan berubah mengikut kadar itu. Macam pinjaman rumah kau. Bila kadar faedah tinggi, tiba-tiba hutang tu nampak mahal sangat. Tapi bila kadar faedah tu rendah, ah, hutang tu nampak lebih terkawal. Kesimpulannya, lagi tinggi jumlah hutang, lagi susah nak maintain. Itu je. Dan inilah sebab kenapa ramai orang risau. So, sekali lagi, adakah semuanya okey di US buat masa ini? Ya. Namun, menurut kajian white paper ini, adalah dianggarkan US hanya boleh terus meningkatkan nisbah debt to GDP mereka sehingga 200%. Ha, inilah metrik yang biasanya digunakan untuk mengukur sama ada kadar hutang meningkat lebih cepat daripada kadar pertumbuhan GDP. Dan mereka menganggarkan bahawa US ada kira-kira 20 tahun lagi untuk selesaikan isu ini. Tapi kalau sampai pun ke tahap yang bermasalah, ia tak bermaksud ekonomi US akan runtuh serta-merta. Ia lebih macam kena cekik perlahan-lahan yang akhirnya memperlahankan pertumbuhan ekonomi. So, jangan mengharap sangat kejatuhan US. Masih agak susah nak berlaku dalam jangka hayat ini. Okey, kalau korang terhibur atau telah belajar sesuatu dari video ini, jangan lupa subscribe. Saya nak capai 50k subscribers tahun depan. Ada satu tahun lagi tapi kita mula dari sekarang lah, okey? Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.